deh, cute. Hello. Masih ramai yang tak tahu bahagian bawah sekali dekat Lalapok ni ada pot-pot menarik untuk OOTD dan juga banyak pilihan kedai makan sebenarnya. So kalau monorail akan muncul daripada sebelah kanan tu. Kita dekat LG. Dekat LG ni banyak kedai makan juga. Restoran-restoran. Tapi kita nak pergi Sugar and I. Not Sugar and You. Sugar and I. Bila orang dengar sugar mesti rasa macam manisnya. Tak, korang kena cuba bombol ni ataupun cream puff kat sini. Sugar and I ada 4 cawangan dekat SS14, Mitsui Lalapot, Starling Mall ataupun Central ICT. Still cute. Hello. Dragon. Dia punya bombolo ni. Check out. Owner Melayu Muslim. So siapa yang ragu, tak perlu ragu-ragu dah. Ha. Korang datang, cuba dekat sini. Peminat brownies, boleh cuba kat sini juga. Paling senang kalau korang nampak je jadi grocer dekat LG ni, korang pandang ke sana, korang nampak Sugar and I dari jauh. Okay? Kiri ni nampak hot roll tu kan? Dari sini kita dah nampak dah Sugar and I. Korang boleh follow dia orang dekat dia orang punya media sosial juga.